kita sambung daripada yang sebelum ni lah sebelum ni kita dah selesai sehingga mean deviation ok, tadi yang sebelum ni kita dah belajar cara untuk dapatkan dari segi range, interquartile range Okey, lepas tu ada quartile deviation kan jadi kali ni kita proceed untuk population variance dan juga population standard deviation Okey, untuk uh, variance ni dia ada terbahagi kepada dua jenis lah, satu lagi untuk population variance Ya, yeah, population variance. Satu lagi dipanggil sample variance. Ya, okay, jadi data tu memang kita sedia maklumlah kita ada dua dua jenis data iaitu group data dan juga ungroup data. Jadi okay, dari segi ungroup data ni maknanya data yang belum dikelaskan, belum ada kelas intervalnya sendiri. Okey, belum ada frekuensi. Kalau yang ungroup data ni lebih kepada data yang list data lah yang kita pernah buat praktis sebelum ni. Okey, jadi variance ni sebenarnya kepentingan variance ni sebenarnya untuk bantu researcher untuk menentukan keputusan sebab sebelum ni kita hanya dapat dari segi nilai min. Okey jadi kita dapat nilai min tapi kita tak tahu sejauh manakah ralat. Okey ralatnya ataupun error lah. Error ni dia akan lah, dia akan wujud daripada population variance. Sebab mana-mana output yang keluar daripada variance ni adalah sepatutnya sangat berkaitan dengan standard deviation. Okay, jadi kita akan tengoklah formula bagi population variance ni sangat berkait rapat dengan standard deviation. Kalau kita salah output dekat variance maknanya kita salah lah untuk standard deviation. Tapi kena ingat population variance juga sangat berkait dengan population mean. Okey, jadi kalau untuk population variance ni dia bergantung kepada parameter sigma. Okay, sigma kuasa 2. Okey, sigma. Kalau okay. standard deviation dia hanya sigma sahajalah. Okey, hasil daripada variance tu kita hanya uh, perlukan square root untuk untuk eliminate the power of 2 ni. Okay, jadi dia akan jadi uh, jadi sigma sahajalah parameter. Okey kalau untuk yang S ni S ni simbol S ni hanya untuk sample variance. Okey kalau untuk population variance kita guna parameter sigma. Kalau yang simbol S kita guna sample. Okey. Jadi okay, jadi ini adalah formula bagi population variance. Okey ini adalah formula bagi population variance. Okay, N di sini merujuk represent untuk sebagai total frequency. Okay, total frequency N. Total frequency. Dan ni adalah population mean. Okay, jadi kalau bagi yang ungroup data population mean, uh, total S divide by N, number of observation. Okay, ini pun samalah formula dia ni. Okay. Okay, yang ni dalam bentuk ah uh, dia dah bracket, the power of 2 tu di luar. Okay, kalau ni bila dia masukkan sekali tu samalah okey yang ni sigma ada population variance s ni adalah observation ataupun uh, ataupun value n adalah total number of observation ataupun total frequency okey total frequency okey yang ni kalau istilah ni mungkin sesuai bagi uh, bagi yang group data lah. okey jadi sum of all value dan last sekali population mean Okay, jadi ni adalah example bagi uh, untuk dapatkan population variant. Okay, find the population variant and standard deviation for the following data. Okay, dan dalam case ni ada lima data iaitu 2, 12, 7, 5 and 9. Okay, jadi sebelum ni, sebelum kita nak buat dapatkan result untuk population variance. Okay, formula dia, okay, uh, sigma, okay, sigma kuasa 2 equal 1 over n. Okay, 1 over n. Total x kuasa 2 minus mu. Mu kuasa 2. Okay, mu ni represent untuk population mean. Jadi maknanya mula-mula sekali kita kena cuba dapatkan nilai mean terlebih dahulu. Okay, jadi mean dalam kes ni bersamaan dengan formula total x divided by n. Okay, kita pun cuba dapatkan total bagi setiap observation ni dan divide by number of observation. Jadi kita akan dapat 7. Okay, sebab itulah kita kena uh, pastikan population mean tu kena betul dulu. Barulah kita boleh substitute dalam formula population variance. Okay, ini adalah population variance formula yang tadi lah. Okay. okay. jadi ni 1 per N. Kita ada 5 data. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 data. Dan X ni adalah observed value. Dan okay, nombor 2. 12, 7, 5, 9. Okey, 2 minus ni adalah population mean. Yang kita dapat tadi lah, population mean, 7. Dan sepatutnya bila total ni patutnya kena tambah lah. Ni ada mistake sini, ada tambah. Okey, 12, yang tak lah Nombor 12, 759. Okey, 12, 759. Okey, minus dengan population mean. Population mean, 7. Okey, yang ni buanglah the power ni. Okey, yang ni ada mistake kita semua plus dan akhir sekali kita akan dapat 11.6. Okey, jadi kita pun dah dapat output untuk population variant. Kalau untuk population standard deviation, dia menggunakan sigma sahaja, tak ada kuasa maksudnya. Sigma yang kuasa ni dah dipindahkan di sini lah. Jadi square root. jadi square root 11.6. Okay, jadi kita pun akan dapat outcome untuk population standard deviation. Okay, jadi yang ni dapat result adalah 3.41. Okay, sebab itulah saya kata formula bagi population standard deviation ni berkait daripada population variance dan pada masa yang sama variable berkait dengan population mean. Okay. Jadi kena kena be careful lah sebabnya banyak sangat mistake dekat sini. Okay, kalau salah ni memang salah semualah dari segi proses prosedur uh, procedure untuk kita calculate tu senang tapi dari segi markah pemarkahan tu banyak. Jadi bila ada kita ada buat mistake daripada awal lagi ni memang mengganggu semua sekali lah. Okey dan yang seterusnya dia ada alternatif bagi following okey bagi formula untuk mendapatkan population variance. Okey yang ni kita boleh boleh gunalah. Okey boleh pilih mana-mana formula cuma nya kalau untuk yang common use formula ni lah yang biasa kita tengok. Kalau kita tak dalam Google pun sama. Okey, jadi yang, yang biasa kita guna formula tu. Okey, yang ni sepatutnya kuasa 2 lah ni. Okey, kuasa 2. Okey, bukannya darab 2. Kalau macam ni jadi darab 2 ni kuasa 2 dia silap ni. Okey. Okey, seterusnya ialah population variance and standard deviation for the group data. Okey, yang group data dia akan ada frequency. Okey, frequency yang 1 per n tu samalah. N tu adalah total frequency. Okey, jadi kita boleh cuba selesaikan bersama lah. Soft. Okey, kita guna formula ni. Untuk yang group data. Okey, kalau dalam kes ni adalah contoh bagi group data. Kenapa boleh ada group data? Sebab, okey, yang ni kelas interval. Okey, kelas interval. Ataupun kelas boundary. Dia akan ada dalam bentuk kelas. Lepas tu ada frequency. Okey, soalan final ke uh, test dia selalunya akan bagi dua ni sahajalah. Kelas boundary, dan juga frekuensi. Okay, yang midpoint tu saya letakkan dahulu lah sebab nak cepatkan proses. Yang okay, midpoint tu maksudnya kalau simbol dia adalah X. Simbol dia X. Ok jadi untuk formula kita saya tulis sini dulu. Formula untuk populace, population variant bagi group data. Ok 1 per N. Ok total F X kuasa 2 minus population mean. Population mean kuasa 2. Okey, daripada sini okey, kita tengok, kita cuba selesaikan untuk population mean. Formula bagi population mean bersama dengan total Fs. Total Fs bahagi dengan total F. Okey, total F ni adalah inilah frekuensi. Okey, berapa total frekuensi ni? Ada berapa? 2 plus 4, 6, 16, 28, 36, okay, 40. Okay, jadi total frekuensi dalam kes ni adalah 40, 40. Okey, dah ada. Jadi sekarang ni kita nak dapatkan outcome untuk total Fs. Okey, Fs. F dah ada, S. Maksudnya, 3 darab 2, okay, 6. 9 darab 4, 36. Lepas tu, 150. Ha, lepas tu, 21 darab 12. Dua tu, lima puluh dua. lepas tu, dua puluh tujuh darat lapan. Dapat dua, satu, enam. Lepas tu, last kali, tiga puluh tiga darat empat puluh empat. Dapat seratus tiga puluh dua. Jadi, berapa lah awak boleh dapatkan total bagi Fs? okey cuba kira berapa total Fs ni? Berapa dapat total Fs? Fs. Okay, berapa awak dapat? K okay, 7, 786 ke? Ha, 792. 9, 792. Okay, 7, 9, Okay, jadi 792 ni bolehlah dibahagikan dengan total frekuensi tu 40. Okay, jadi awak akan dapat. Dapat berapa ni? 792 bahagi 40. Okey, dapat 19.8. Okey, jadi awak pun dah dapatlah output bagi population mean. Okey, sekarang ni kita nak, yang ni kita dah ada, population mean dah ada, yang N ni dah ada, total frekuensi 40. Sekarang ni untuk Fx kuasa 2. Okey, yang ni Fx kuasa 2. Okey, Fx, X kuasa 2 tu maknanya kena adalah Yang X kuasa 2, okey, kalau X kuasa 2 maksudnya 3 kuasa 2, 9. Lepas tu 81. Lepas tu 125 dan seterusnya lah. Okay, nanti awak mungkin boleh create another table, another column untuk X kuasa 2. Okay, untuk X kuasa 2. Okay, jadi kalau X kuasa 2 ni, maksud FX kuasa 2, frekuensi, frekuensi 2 darab dengan X kuasa 2, 9. Okay, awak pun dapat 18. Okay, lepas tu F4 okay, darab dengan 81, X kuasa 2, 81, jadi awak akan dapat 3, 2, 4 Dan lepas tu untuk yang seterusnya frekuensi 10 Ok, 10 darab dengan X kuasa 2 Berapa? 225 Ok, 225 bukan 125, 225 Ok, 225, jadi awak dapat 2250 Dan seterusnya Lepas tu barulah awak dapatkan total bagi Fx kuasa 2. Okey, berapa awak dapat untuk total Fx kuasa 2 ni? Okey, total Fx kuasa 2. Fx kuat. Okey, 1, 8, 0, 7, 2. Okey, jadi bolehlah replace sebab semua dah ada 1 per 40 total frekuensi darab dengan total fx kuasa 2 ni. Yang ni 1, 8, 0, 7, 2. 1, 8, 0, 7, 2. Minus dengan. k okay, minus 19 population mean. Okey, 19.2. 8 kuasa 2. Jangan tertinggal sebab ada formula kuasa 2. Okey, barulah awak dapat. Jadi last sekali kita akan dapat output 59 59.76. Okey, jadi population variance population variance dalam kes ni adalah 59.76. Okay, jadi bila kita nak dapat untuk population standard deviation. Okay, jadi sigma sahaja. 59, kena square rootkan 59.76. Okay, jadi awak akan dapatlah 7.73. Okay, 7.73. Okay, sekarang ni awak dah dapat untuk population variance dan juga population standard deviation. Okay, yang ni adalah example bagi group data. Okay, boleh. Okay, dan seterusnya untuk sample variance and standard deviation. Okay, untuk sample variance, dia perbezaannya hanya sedikit sahaja dengan population dengan population variance. Iaitu dari segi formula yang N minus 1. Kalau untuk population variance dia bergantung kepada 1 over n, n capital tadi lah. Kalau yang untuk sample ni, dia bergantung kepada formula 1 over n minus 1. Ia okay, ya, perbezaan dia sikit sahaja dekat sini. Dan dia denoted simbol je S untuk sample. Ya, okay, sampel sample variance. Okay, kita boleh proceed untuk example. Okay, ini adalah formula bagi sample variance. Okay, ini sample variance. Slide ni pun saya dah masukkan dalam Eclipse nanti awak boleh tengoklah boleh rujuk balik untuk dapatkan formula. Okay, ni example 5.12 Okay, find the variance and the standard deviation of the sample data. Okay, ada 1, 7, 2 dan 5. Okay, ada 4 data. Okay, ini adalah formula bagi sample variance. Okay, kena ingat je kadang-kadang dia dia kebetulan dia soalan yang akan bagi tahulah sama ada kita akan guna population data ataupun sample data. Jadi awak tak perlu tak perlu risaulah sama ada macam mana kita nak kenal pasti ya, sama ada kita kena guna formula untuk population atau sample. Kena jangan risaulah sebab dia akan bagi tahu. Kalau dia kata find the variance and the standard deviation of the population data maksudnya awak kena guna formula population. Tapi ada juga sesetengah soalan yang agak kelici ni dia tak bagi tahu pada parents soalan contoh example contoh question 2 okay, dia pun bagi bentuk macam ni find the variance and standard deviation of the data 1725 kan eh. kalau dia tak bagi tahu kena tengok balik pada anak-anak soalan kena kenal pasti sebabnya dia akan bagi tahu dekat anak-anak contohnya dari segi uh, find the uh, coefficient of variation kalau coefficient of variation tu untuk next slide akan datang ni dia lebih kepada untuk sampel. Jadi hanya untuk sampel. Jadi awak boleh kenal pasti melalui situlah malam ini. Jadi, kadang kadang dia akan bagi tahu. Okay, tapi kalau selainnya parent ni dah dah, dah, lah bagi tahulah. Okey, jadi seterusnya okey kita pun boleh substitute. Okey, 1 divided by n number of observation ada 4. Okey, 4 minus 1. Kan yang ni adalah x kuasa 2 total x. Maksudnya kita kena squarekan dulu bagi setiap observe value yang kita dapat ni baru X sahaja. Jadi untuk X kuasa 2 ada perbezaan tau dengan yang X kuasa 2, 2 di luar ni. Ada perbezaan. Kita tengok sini. Maknanya kalau macam ni kita perlu dapatkan total X dahulu barulah kita kuasa 2 kan. Kalau ni kita kena total X. Maksudnya kita kuasa 2 kan yang dah observe ni. 1 kuasa 2 plus 7 square plus 2 square plus 5 square. Last kali kita akan dapat 79. Okay, kita pun replace 79 minus yang ni adalah total S. Yang ni total S. Yang ni lah total S 15. Okay, square divide by 4 kita akan dapat 7.583. Okay, dah selesai untuk sample variance. Okay, jadi kalau untuk uh, sample standard deviation Maksudnya kita hanya perlu square root 7.583. Okay, jadi apa yang akan dapatlah untuk ni? 2.754. Yang ni untuk sample standard deviation. Okay. Yang ni pun samalah yang tadi. Okay. Boleh dan seterusnya kita. Uh, okay. Yang ni example bagi sample various. Okay, sample variance and standard deviation for the group data. Okay, for the group data yang nilai example dia. Okay, ini adalah formula bagi yang group data. Yang ini group data. Okay, 1 over n minus 1 total fx frequency. Okay, kita try untuk calculate lah yang ni. Okay, yang ni. Jadi saya tulis formula sini balik lah. Okay, S yang ni untuk sample variance bagi group data sebab dia ada bagi kelas interval dan juga frekuensi. Okay, jadi formula 1 Over N minus 1. Okey. Total F X. Total F X kuasa 2 minus total F X kuasa 2 bahagi dengan total, bahagi dengan N. Okey N. Okey. Okey, jadi n ni bersamaan dengan total frekuensi. Okey, n tu bersamaan dengan total frekuensi. Total frekuensi dalam kes ni adalah number of workers lah. Okey, jadi untuk kelas interval. Okey, jadi kalau untuk frekuensi berapa kita ada ni? Okey, 10 plus 35, 45, 61, 75, 87, 97, 100. Jadi total frekuensi is equal to 100. Okey, total frekuensi dah settle. Okey, sekarang ni untuk midpoint. Okey, midpoint tu adalah nilai di antara bagi kelas interval. Okey, from 21 to 25. Okey, di antaranya berapa? 23 midpoint. Atau boleh guna si 21 plus 25. Di bab-bab akan dapat 23 lah. Lepas tu 28. Lepas tu 33. 38. Jadi, size kelas tu mesti samalah beza 5. 43. 48 and last kali 53. Okay, yang ni midpoint tu adalah untuk X. Okay. Sekarang ni kita cuba selesaikan yang next column untuk FS. Okay, FS. Yang ni lah. 10 darat dengan 23 dapat 2, 3, 0. Okay, lepas tu 35 darat 28 dapat 9, 8, 0. Lepas tu 16 darab 33 dapat 5, 2, 8. Dan seterusnya. Bolehlah awak dapatkan total. Total bagi FS. Okay, total FS. Okay, berapa awak dapat total FS ni? Okay, total FS boleh. Dan kalau untuk FS code pun samalah proses dia yang sebelum ni pun untuk population variance. yang ni untuk sample variance. Okey yang ni ha. Apa boleh dia ni F F adalah 10 ke okay, 10 darab dengan x kuasa 2 23 kuasa 2 lah. 23 square. Okey jadi awak akan dapat nilai Okey yang ni a uh, 5 2 9 0. Okey lepas tu yang ni 35 frekuensi 35 darab dengan x 28 28 kuasa 2 awak akan dapat nilai 27440 kan dan seterusnya okey jadi cuba dapatkan total fx squared okey Yang total fx berapa dapat ni total fx ni total fs berapa awak dapat ni Okey, 3425. 34. Okey, 3425. Okey, yang ni Fx kuasa 2. Okey, 124,025. Okey, 100. 124,025. Okay, jadi kita pun bolehlah substitute daripada formula asal. Okay, 1 per N 100. 100 tolak 1. Lepas tu. 100 tolak 1. Lepas tu dari segi Fx kuasa 2 adalah 124,025. Okay, minus total Fx 3425. 3425 kuasa 2 di luar minus dengan N. 100. Okay, jadi awak akan dapat nilai bagi sampel varian ni. 67.87. Okey, ni adalah nilai akhir bagi sample variance. Ya, okay, yeah, sample bagi formula yang macam ni lah. S kuasa 2. Sample variance. Okay, jadi untuk sample variance bagi standard deviation S sahaja square root kan ialah square root 67.87 okay, awak akan dapat nilai 8.24 Okey yang ni untuk bagi standard deviation sample standard deviation ini adalah sample variance Okey boleh senang tak ok? Oke. Okay. Jadi, okay, seterusnya kita dah nak ambil ha, ni. Oke, okay, yang ni untuk coefficient of variation. Ataupun dia uh, short term dia CV lah, akronim dia. Okay, CV ni uh, formula dia sample standard deviation. Macam saya bagi tahu tadi lah. Maksudnya, how hanya perlu dah menggunakan formula sample. Okay, bukan population. Sample. CV berkait rapat dengan formula sample. Sample standard deviation divide by sample mean darat 100. Jadi tujuan untuk coefficient of variation ni dari segi purpose-nya kita nak uji. Selalunya dia akan buat comparison antara individu atau antara dua individu ataupun lebih ataupun nak buat comparison antara model. Okey, mana satu model yang lebih konsisten, mana satu individu yang lebih konsisten ataupun efficient. Okey, jadi kita nak buat comparison. Macam contohnya kalau kita nak buat compare lah, antara kereta Honda City dengan kereta Vios. Okay, dia adalah uh, kita kalau kita berdasarkan observation atau pengalaman. Tapi kalau statistik ni dia ada formula ni sendiri lah. Ni formula dia. Sample standard deviation divided by sample mean. Okay, katakanlah kita guna example yang sebelum ni. Okay, yang ni. Yang ni adalah sample uh, standard deviation kita dah ada. Okay, cuba kita calculate the coefficient of variation. Okay, kalau calculate coefficient kita dapat 67. Yang standard deviation ah, Standard deviation lah standard deviation kita dapat 8.24. Okay, 8.24 divide by sample mean. Okay, sample mean kita berapa sample mean? Ya, kalau dalam kes ni formula dia sepatutnya total FS divide by total F. Ya kalau total FS kita 3.425. Okay, ya mana kalau kita bahagi dengan 100 total frequency kita akan dapat 34.25 lah. Okay, 34.25 maksudnya formula 8.24 bahagi dengan 34.25 darat dengan 100. Okey, apa akan dapat nilai bagi coefficient of variation? Okey, berapa awak dapat tu? 8.24 8.24 bahagi dengan 34.25. 8.24 8 bahagi 34.25 kan. kita okay, awak akan dapat nilai 0.24. Lepas tu lah dengan 100. kita okay, dapatlah 24.05. Okay, jadi CV dalam kes ni equal with 24.05%. Okey, dalam bentuk persen lah. Okey, tapi dalam kes ni dia tak ada comparison lah. Maknanya tujuan coefficient of variation ni sebenarnya kita nak compare. Mana yang mana satu model lebih konsisten, mana yang lebih efisien sebab semakin rendah nilai bagi CV tu maknanya semakin bagus okay, small variability is desired okay, kita lebih uh, uh, sokong, mana standard deviation tu maksudnya dari segi ralat, error kalau ralat tu semakin rendah, maksudnya semakin bagus lah, okay, lebih recommended ok, jadi kita tengok pada example yang sebelum ni yang tadi tu, example bagi data set yang data set, kalau dalam bentuk statement pun dia boleh jadi macam ni lah Okay, example 5.14. Okay, typist Annie can type 40 words per minute with standard. Okay, 40 words per minute tu rujuk kepada mean. With standard deviation of 5. Or 5, with typist Jura can type 116 words. Okay, with standard deviation of 10. Which typist is more consistent in her words. Maksudnya kita kena guna formula bagi coefficient of variation. Yang ni lah dia akan bagi dah formula ni. Okay, ni CV untuk ani. Dia okay, kalau CV untuk ani, S standard deviation dia adalah bersamaan dengan 5. Lepas tu per 40 words. Okay, jadi akan dapat 12.5%. Lepas tu untuk jura. CV untuk jura ke 160 words. Standard deviation 10. Okay, 10 maksudnya 10 per 160 akan dapat 6.25%. Okay, the result show that the typing ability of typist Jura is more consistent than typist Ani. Sebab nilai coefficient of variation untuk Jura ni lebih rendah berbanding Ani. Dia okay, jauh lebih rendah. Dia okay, maksudnya kalau lagi rendah lagi baguslah. Kak okay, itulah sesuai untuk kita buat comparison sebab kalau untuk standard deviation ni uh, benda yang kita panggil ralat. Okay, ada mistake Okay, Jadi kita nak kalau boleh kita nak dapat ralat tu mesti ada tapi sejauh manakah uh, sejauh manakah saiz ralat tu jadi bila semakin kecil semakin baguslah okey jadi 6.25% okey boleh yang ni senang aja untuk coefficient of variation ni dan seterusnya boleh kita masuk untuk skewness yeah, skewness ni sebelum ni uh, saya pernah explain dia tujuannya untuk testing normality sama ada data kita tu normal ataupun bukan normal kalau sebelum ni kita tengok pada mean. Kalau nilai mean equal with median ataupun equal with mode maksudnya normality is achieved. Kalau nilai mean greater than median and also greater than mode maksudnya positive skew. Atau tak normal lah. Kalau mean less than median dan juga less than mode maksudnya negative skew. Okay, yes, dia sama. Cuma yang bezanya untuk chapter ni dia ada formula. Okay, yang ni ada formula. yang ni samalah dengan apa yang saya terangkan. Okay, yang ni dia ada formula. Okey, untuk formula ni, dia hanya tak kisah sama ada population ataupun sample. Dua-dua boleh guna. Okey, untuk mean ni. Untuk mean minus mode, dia ada formula. Okay, tapi outcome ni still samalah bergantung kepada awak lah. Okay, kalau mean ni, kita tahu lah berapa. Kalau mode kena kira lah. Mean berapa, mode berapa, divide by standard deviation. Yeah, yang ni ada formula Kalau yang tak ada tu Yang saya sebelum ni Yang last chapter tu Tak ada formula Kita bergantung kepada value yang dah asal lah Okay untuk menentukan skewness yeah, Skewness ni untuk tujuannya Untuk testing normality Kita nak tahu pattern data kita tu Normal ke tak normal Itu yang dimaksudkan dengan skewness Skewness tu adalah nama approach Untuk testing normality Okay boleh Okay selesai lah ni